bengkel penyelarasan bahan MBN MBI untuk kegunaan sesi persekolahan 2015. Yang dihormati pegawai-pegawai daripada PPD Timur Laut dan PPD Barat Daya, pegawai-pegawai dan staf PKG juga di Timur Laut dan Barat Daya, dan cikgu-cikgu sekalian, guru-guru panitia, sorry, ketua panitia BM dan BI. Okey, untuk taklimat petang ni akan disampaikan oleh Encik Hizam bin Ismail daripada PKG Kelawai. Di sekolah menengah ada dua orang wakil, iaitu BM dan BI, dan di sekolah dari sekolah rendah BI saja. Betul? Okey. Sebelum kita mula, pastikan cikgu telah tulis borang kedatangan. Sebab daripada borang kedatangan itu juga, kami pihak PKG akan isi untuk ESPLG. Okey. So pastikan borang kedatangan tu telah diisi. Kalau yang belum isi, kejap lagi tolong isi. Satu lagi, cikgu juga diberi borang apa penilaian yang khusus untuk bengkel. Nanti cikgu tolong isi dan serahkan semula semasa cikgu nak keluar nantilah. Okey. Okey, kami juga minta maaf kepada cikgu-cikgu sebab mungkin minggu ni minggu yang pertama sekolah dibuka, minggu sudah sepatutnya dibuka, tapi oleh kerana minggu ni, jadi kami plan atau rancangan kami untuk buat taklimat ni, bengkel ni pada minggu ni. Terpaksa juga kami jalankan walaupun sekolah baru buka 2 hari, 3 hari. So kami minta maaf kalau cikgu tengah sibuk sekarang ni di sekolah tapi kena datang di sini pula. Tapi ini adalah merupakan keperluan daripada BTP, Bahagian Teknologi Pendidikan, di mana kita telah edarkan bahan MBN MBI ini pada bulan 12. Dan saya tanya tadi kawan-kawan PKG, semuanya telah sampai ke sekolah, diambil oleh pihak sekolah sendiri. Ada yang PK datang, kebanyakannya PK lah yang datang ke PKG untuk ambil bahan MBN MBI itu. So BTP nak kita jalankan taklimat ni atau bengkel ni secepat mungkin. So kami pun kalau ikut jadual asalnya minggu yang kedua lah sekolahan, tapi oleh kerana baru buka sekolah minggu ni, kami minta maaf lah. Okey. Seterusnya, bengkel ni juga nak memastikan cikgu-cikgu ataupun semua sekolah telah terima bahan. Jadi yang kami kata dah terima, ada tak sekolah yang belum terima? Tak dimaklumkan, okey. Ya, saya rasa itulah jawapan dia yang betul. Sebab kawan-kawan PKG semua kata telah edarkan. Mungkin belum dimaklumkan kepada cikgu. Dan cikgu juga perlu buat LDP. Macam biasa, kita datang bengkel, kita balik, kita kena buat LDP. Untuk sekolah menengah, ingatan 4 dan 5 bahan tu. Untuk sekolah rendah, darjah 5 dan 6. Okey. LDP perlu dilakukan ataupun dijalankan secepat mungkin. Laporan perlu dihantar melalui email ke PKG masing-masing. Sebelum ataupun selewat-lewatnya 14 Februari. Maknanya ada masa lebih kurang lah sebulan. Dan peserta LDP sekurang-kurangnya ahli panitia masing-masing. Kalau tak sempat nak buat warga sekolah, ahli panitia saja masing-masing. Boleh buat janji, buat bagi pendedahan sikit kepada ahli panitia dan hantar laporan. Dan borang ataupun format laporan tu akan
kami emailkan semula kepada cikgu mungkin esok atau selewat-lewatnya Jumaat. Okey. Tadi tentang borang penilaian khusus, cikgu perlu tulis nama PKG di bahagian atas kanan. Bahagian kanan atas. Cikgu tulis sikit di situ PKG. Nama cikgu tak payah tulislah. Okey, tak apa, yang tu nanti kita buat selepas taklimatlah kot. Cikgu juga diminta nanti pastikan bahan yang diterima tu cukup mengikut SAP dalam sijil akuan penerimaan tu. Kalau kata ada berapa tu, cikgu tolong pastikan bahawa ianya cukup. Sorry. SAP ya, saya cakap tadi, SAP pastikan cukup. Bahan tu, apa yang ditulis tu, yang itulah ada. Bagi yang belum tengok lagi, nanti balik tolong-tolonglah minta dekat pihak sekolah, mentadbir dan tengok, cek tengok cukup ke tak cukup. Kalau ada apa-apa masalah, boleh hubungi balik PKG masing-masing. Lagi satu, SAP tu ada lagi, masih ada sekolah yang belum hantar semula ke PKG, sijil akuan penerimaan tu, SAP tu. Kebanyakannya dah hantar, tapi masih ada yang belum hantar semula, yang PKG dia tak pergi ambil, mungkin pekerja pergi ambil dan dia belum kembalikan SAP tu. Tolong kembalikan secepat mungkinlah. Dan cikgu juga diminta untuk adakan file. Saya rasa mungkin dah ada pun file MBI-MBI. Segala apa-apa saja yang berkenaan dengan MBI-MBI, cikgu boleh masukkan dalam tu. Misalnya SAP tu pun boleh photostat dan masukkan dalam file tu juga. Apa yang telah diterima selama daripada tahun 2010 kot kita mula edar. Sekarang dah 2014. 15. Sorry, yang baru ni kita edar hujung 2014. So daripada 2010 punya bahan. Saya rasa itu dulu untuk sementara ni. Dan untuk taklimat dan bengkel, saya serahkan kepada Encik Hizam bin Ismail. Penolong-penolong kanan dan juga guru-guru ketua panitia Bahasa Malaysia dan Bahasa Inggeris yang saya hormati. Terima kasih kerana hadirlah pada mesyuarat penyiasat CD MBI-MBI bagi tahun 2015. Baik, sebelum saya terlupa, CD yang kita dah terima, pihak PKG dah terima, kami terima pada 16 hari bulan Disember yang lalu. Dan bermula daripada 17 hari bulan, kami dah mula edar ke sekolah. Sama ada pihak PKG hantar sendiri ataupun kita call ke sekolah untuk wakil ambil dan macam-macam caralah. Sebab kami perlu edarkan CD ini sebelum sesi persekolahan 2015 bermula. Okay. Dan mengikut kalau kata siapa yang dah buka CD itu, di dalam kandungan CD itu sendiri ada surat daripada bahagian teknologi yang menerangkan yang sesi taklimat ataupun bengkel ini perlu diadakan sebelum sesi persekolahan bermula. Jadi secara logiknya kami terpaksa ialah macam-macam yang berlaku di bulan Disember. Jadi kami diberi kelonggaran untuk melaksanakan bengkel ni sebelum 15 hari bulan. Jadi kami pilih tarikh ini sebab besok dah 15. Dan kalau kami nak buat Isnin ataupun Selasa, mungkin akan merumitkan lagi lah guru-guru di sekolah, apatah lagi pihak pentadbir. Jadi pada 16, bermula daripada 17 hari bulan tu, kami dah edarkan CD ke sekolah. Dan untuk pengetahuan-tahuan guru-guru sekalian, untuk pada tahun ini, SAP perlu ditandatangani oleh pihak pentadbir, yakni pengetua, guru besar atau penolong-penolong kanan. Sebab tu tadi Encik Azlan maklumkan ada lagi yang belum hantar lagi ke pihak PKG masing-masing.
Sebab benda tu untuk tahun ni yang taklimat yang diberi oleh pegawai BTP sendiri, mereka nak tanda tangan pihak pentadbir sekolah. Sebab selalu yang duk berlaku bila pembantu am jabat ke ataupun kerani ambil, benda tu tak sampai ke pihak yang sepatutnya. Okey. Jadi itu dua perkara yang saya sentuh sebelum saya pergi lebih lanjut. Baik, ini adalah slide yang kami terima daripada Encik Jaya Jaya Kumar, pegawai BTP daripada sektor resource. Ini adalah bahan-bahan MBI untuk kegunaan sesi persekolahan bagi tahun 2015. Jadi bagi guru yang belum melihat lagi CD-CD tersebut, kita akan lihat sebentar lagi. Untuk sekolah menengah, dia ada BM, BI dan juga sekolah rendah untuk tahun ini bahasa Inggeris sahaja, English language sahaja. For year 5 and 6. Okay. Baik, ini kita cerita sikit latar belakang dia daripada punca kuasa yang telah pihak BTP terima. Bermula daripada 2010, kita telah edarkan, ini kita refresh balik. 2010 kita mula edarkan CD-CD ke sekolah. Bermula dengan kalau tak silap CD kancil untuk sekolah rendah. Ini peranan-peranan BTP dari segi logistik dan juga bahan-bahan. BTP telah diberi kebenaran untuk mencari bahan-bahan sokongan untuk PDP di sekolah. Okay. Ini ialah CD-CD ini bahan sokongan. Okay. Baik, ini dari segi jawatan kuasa induk, MBI-MBI diperkerusikan sendiri oleh Menteri Pendidikan kita Timbalan Pengerusi Bersama, iaitu KSU dan juga KPPM kita. Timbalan itu yang di bawah dia itu adalah ahli jawatan kuasa dia lah. Jadi dasar MBI-MBI dimulakan pada tahun 2011. BR, seperti yang saya sebut tadi, BTP diminta untuk memperolehi bahan pengajaran dan pembelajaran digital yang sedia ada di pasaran untuk digunakan di sekolah. Okay, walau bagaimanapun terdapat beberapa CD yang kalau kita nak pergi cari di pasaran sekarang, yang lepas-lepas tu saya rasa mungkin tak ada. Untuk yang tahun ni punya, mengikut Jaya Encik Jaya Kumar, ada di pasaran. Cuma yang pihak BTP ambil, mereka dah edit untuk disesuaikan dengan keperluan-keperluan sekolah dan juga mengelakkan sensitiviti. Jadi itu yang CD yang dihasilkan oleh BTP dan diserahkan kepada pihak sekolah melalui PKG. Baik. Kalau cikgu-cikgu ada masalah untuk nak dapatkan gambaran ataupun contoh-contoh CD-CD yang lepas, boleh didapati ataupun boleh dilihatlah di PKG kawasan masing-masing. Dan benda tu kami pun telah menerima arahan untuk dipamerkan di tempat yang guru-guru boleh melihat dengan jelas benda tu, supaya kita boleh buat reference kita lah. Okay. Di sini kalau nak tengok daripada slide ni agak keliru. Dan untuk pengetahuan cikgu, bahan PowerPoint ni kita akan nanti kita akan emailkan bersama nanti dengan bentuk-bentuk laporan. Nanti saya akan beritahu sebentar lagi. Baik, ini adalah bahan-bahan yang telah diserahkan kepada sekolah. Kalau tengok di sini, di sebelah kiri itu MBI-MBI bagi tahun 2010, iaitu semua sekolah rendah tahun 1 dan tahun 2 dan juga English language. Jadi untuk sekolah menengah ataupun sekolah pendidikan khas masih dijalankan di 20 buah sekolah perintis. Ini pada tahun 2010. Jadi 2011 dia ada bahan digital bahasa Malaysia untuk menengah rendah, untuk English, untuk lower secondary dan juga pendidikan khas pun dapat, sekolah menengah rendah, menengah dan juga pusat akses pun dapat. CD MBI-MBI. Ini kita akan kita pergi sepintas selalu dan kita akan tengok CD yang kita dapat. Baik, ini yang kita dapat untuk tahun 2015. Baik, ini contoh SAP yang telah diterima oleh pihak sekolah. Satu salinan untuk pihak sekolah dan satu salinan untuk pihak PKG. Sepatutnya tiga. Okey. Pihak PKG akan memberi tiga, satu sekolah akan simpan dan dua akan diserahkan kepada pihak PKG. Kemudian kalau kita cikgu tengok balik di SAP, di sebelah kanan tu telah tertera nama syarikat yang membekalkan benda tu.
Okay. Di sebelah kiri akan ditulis nama sekolah. Kemudian dia akan berapa set yang kita dapat dan jumlah tu. Okay. Ini berbentuk, ada juga CD yang berbentuk online dan juga CD backup lah untuk instalasi dia. Ini STP, sijil akuan penerimaan. Ini untuk yang kita nak tengok lah. Untuk Januari 2015, kalau tengok di sini ada beberapa CD. Dimulakan dengan di sebelah kiri sekali, iaitu CD Bahasa Malaysia tingkatan 4 dan tingkatan 5. Kemudian Sky Software House, itu ialah untuk bahan digital English language untuk semua sekolah menengah Form 4 and Form 5. Kemudiannya untuk bahan digital English language untuk sekolah rendah Year 5 and Year 6 pun ditunjuk di gambar di tengah. Seterusnya, perisian kandungan BM untuk semua sekolah menengah, menengah atas sahaja, dan juga perisian kandungan English language, iaitu study skill success di sebelah kanan sekali. Itu bentuk CD-nya. Okey. Ramai tak yang belum tengok lagi bentuk CD ni? Ada lagi ke? Boleh saya tengok? Boleh saya minta tolong angkat tangan, berapa ramai yang belum tengok CD lagi? Okey. So lebih daripada separuh je nak. Okey, masih lagi dalam peti besi di sekolah kot. Okey, kita ada biasalah kan pengurusan sekolah, dia belum sempat lagi untuk serahkan kepada cikgu. Baik, kita akan tengok nantilah. Balik nanti cikgu mintalah. Baik, untuk bahan digital Bahasa Malaysia tingkatan 4 dan tingkatan 5. Ini bentuk CD-nya, satu kotak untuk tingkatan 4 satu CD dan satu kotak untuk tingkatan 5 satu CD juga. Dan di bawah di bahagian belakang kotak CD itu terdapat laman web untuk muat turun bahan menggunakan daftar masuk dan juga kata laluan yang disediakan. Okey, dia punya laman web dia www adalah nanti di belakang CD itu, bahaninteraktif.com/paradigma. Kemudian dia ada dia punya password dia apa semua. Dan satu lagi perkara, kita minta apabila pulang kembali ke sekolah dengan kerjasama guru ICT di makmal komputer sekolah masing-masing, kita install di komputer sekolah. Sebab benda yang dibekalkan dalam bentuk sekeping CD sahaja. Kalau ada backup, backup lah. Ada yang juga dapat salinan yang kedua, dua kotak. Kalau yang dapat satu, saya minta tolong install ke dalam komputer sekolah. Okay, nah? Sebab kalau kita ada guna pasang, memang rosaklah CD tu. Kemudian di bahagian belakang kotak juga terdapat nombor telefon untuk meja bantuan. Di belakang kotak. Kemudian untuk bahan digital English language untuk Form 4 and Form 5, satu set untuk satu sekolah, iaitu Sky Software House. Dia ada dua kotak yang mengandungi 8 CD, 8 keping CD dalam kedua-dua kotak. Maksudnya satu kotak ada 4 CD. Okay, dia ada pronunciation, tenses, okay, dan macam-macam lagi lah. Kemudian serial number yang sama pada kedua-dua kotak, dan tolong jangan hilangkan serial number tu. Catat dan simpan di tempat yang selamat. Jadi untuk kita menggunakan teknologi terkini, ambil gambar sajalah. Okey. Just snap saja, simpan. Kemudian dia ada laman web untuk muat turun bahan dan gunakan serial number yang disediakan untuk install di komputer juga. Yang inilah, dan ini pun turut kita install di komputer sekolah. Okey, cikgu nak? Dua CD dah. Okey. Baik, kemudian untuk year 5 and year 6 for primary school, untuk sekolah rendah, bahan digital English language, dia dibekalkan satu kotak yang mengandungi dua keping CD, iaitu satu untuk tahun year 5 and satu untuk year 6. Dan dia juga mengandungi laman web yang kita boleh muat turun bahan menggunakan daftar masuk dan juga kata laluan yang disediakan. Dia ada di bahagian belakang. Dan untuk sekolah rendah, kita boleh install juga benda ni di makmal komputer sekolah masing-masing.
supaya tak ni balik nanti kita refer dengan Gua ICT, install siap-siap benda ni. Baik juga. Kita tengok untuk menengah atas, perisian kandungan bahasa Malaysia. Untuk menengah atas, dia ada satu, dalam satu kotak tu dia mengandungi 3 keping CD. Dia ada laman web, boleh muat turun bahan dengan menggunakan daftar masuk dan juga kata lalu yang disediakan. Dan ini boleh, perlu kita install di semua komputer di sekolah. Ya, setakat yang terang masalah lagi ikut nak. Baik, untuk perisian kandungan English language untuk menengah atas, iaitu kotak CD itulah, Study Skill Success, dia dibekalkan 2 kotak. Maksud dia satu itu untuk backup, satu yang original, yang mana satu pun pulang cukuplah, dan satu untuk backup, untuk simpanan kita. Satu kotak sekeping CD dalam dia. Dia ada serial number dan juga kita buat benda yang sama jugalah. Untuk keselamatan, kita just snap saja gambar dia, kita simpanlah ataupun cikgu buatlah mengikut cikgu punya kesesuaian masing-masing. Dia ada ni dan boleh kita install dan perlu kita install di semua komputer sekolah. Baik, ini adalah tindakan yang perlu pihak PKG lakukan sebelum 15 hari bulan. Sebab tu kita buat taklimat. Sebab tu kita katakan, kalau tengok balik dia tulis di situ, poin yang kelima, usahakan supaya bahan diedarkan ke guru BM dan guru BI melalui taklimat atau melalui mesyuarat pengetua dan guru besar di PPD. Jadi bila benda ni dah dapat melalui PKG, kami terus edarkan ke sekolah. Dan sekarang siri-siri tu berada dalam simpanan pihak pentadbir sekolah sepatutnya. Okay, nah? Jadi kita tengok di sini benda yang telah perlu kita buat nanti. Kita rekod yang pertama sekali di pusat sumber sekolah. Apabila pihak pentadbir dapat saja CD itu, diserahkan terlebih dahulu kepada pusat sumber sekolah untuk direkodkan. Itu tindakan guru pusat sumber ataupun GPM, guru perpustakaan dan media. Itu tindakan yang pertama. Sebab semua bahan-bahan MBI perlu berada ataupun perlu ada rekodnya di pusat sumber. Apa-apa saja bahanlah yang diedarkan. Okey. Selepas daripada pusat sumber, barulah benda itu disimpan di panitia bahasa Malaysia ataupun panitia bahasa Inggeris. Selalunya dalam simpanan ketua panitia ataupun mungkin setiausaha panitia lah, ataupun stok-stok sekolah masing-masing. Kemudian setelah dapat CD itu, kita buka, kita install dalam PC dan kita dah operate apa semua. Bahan-bahan dibincang dalam panitia bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris serta diminitkan dalam mesyuarat panitia bahasa dan mesyuarat akademik. Ini yang tadi Encik Azlan sebut tentang laporan ataupun LDP. Tak perlulah cikgu buat LDP untuk satu sekolah, untuk sekolah kenal MBI. Just for the time being, kita buat ataupun untuk semasa kita buat untuk panitia kita dulu. Kita dapatkan, ataupun mungkin kita belum buat mesyuarat panitia, kita buat dalam mesyuarat panitia dulu. Dan benda itu jadikan sebagai LDP, 2-in-1 cikgu. Mudahkan kerja cikgu. Cikgu just snap saja 2-3 gambar, kata cikgu ni, tunjuklah cikgu buka CD apa semua tengok, dan cikgu hantar nanti. Format laporan kami akan beri bersama dengan slide PowerPoint ni yang cikgu boleh gunakan untuk cikgu buat LDP ataupun cikgu bentangkan dalam mesyuarat panitia nanti. Okey, ini adalah CD-CD yang telah dibekalkan bermula tahun 2011 dan hingga 2014 dan masih lagi boleh digunakan. Untuk 2013, kita kembali flash ke belakang setahun. Bahan digital bahasa Malaysia untuk semua sekolah rendah tahun 5 dan 6. Sebab itu pada tahun ini sekolah rendah untuk tahun 5 dan tahun 6 dah tak ada CD dah. Okay. Sebab tu tahun ni sepatutnya yang English language for year 5 and 6 dah dapat tahun lepas. Tapi atas faktor mungkin bekalan yang ataupun bahan-bahan yang mungkin tak cukup,
diorang bawa ke Tony. Mereka bawa ke Tony. Ha? Jadi untuk 2013 bahan digital bahasa Malaysia semua sekolah rendah tahun 5 dan 6 dan juga bahan digital pendidikan khas tahap 2 untuk sekolah rendah yang ada PPKI sahaja. Okey, pendidikan khas. Kemudian untuk sekolah menengah, menengah rendah dia ada perisian kandungan bahasa Malaysia dan perisian kandungan English language untuk semua sekolah menengah. Ha? Menengah rendah. Okay. Ini adalah bentuk-bentuk CD yang ada di sekolah cikgu, ha? Yang ada bahasa Malaysia, pendidikan khas, kemudian bahasa Malaysia yang mantap tu dan juga English language. Bagi tahun 2012 yang untuk kegunaan Januari tahun 2013, bahan digital sekolah bahasa Malaysia untuk tahun 3 dan tahun 4. Ini untuk semua sekolah rendah. Ha? Semua sekolah rendah. Dan juga bahan digital untuk English language juga untuk semua sekolah rendah year 3 and year 4. Kemudian bahan digital untuk pendidikan khas sekolah menengah rendah yang ada PPKI sahaja. Ha? Bagi perisian kandungan bahasa Malaysia semua sekolah rendah dan juga semua perisian kandungan English language juga untuk semua sekolah rendah. Okey. Bagi tahun 2011 yang untuk kegunaan Januari 2012 bahan digital bahasa Malaysia untuk semua sekolah menengah, menengah rendah, bahan digital English language semua sekolah menengah for lower secondary, bahan digital pendidikan khas untuk tahap 1 sekolah rendah yang ada program pendidikan khas integrasi sahaja PPKI. Ya. Kemudian perisian kandungan bahasa Malaysia untuk sekolah rendah, sekolah menengah dan pusat akses yang berjumlah 1548 perisian makmal bahasa dan peralatan. Kemudian untuk perisian kandungan English language bagi sekolah rendah, sekolah menengah dan pusat akses jumlah yang sama yang untuk perisian makmal bahasa dan peralatan. Itu untuk kegunaan tahun 2012 yang diedarkan pada Disember 2011. Selalu kami akan lakukan edaran pada bulan Disember. Jadi untuk 2016 kemungkinan besar kami akan buat pada tahun inilah. Itu pun kalau ada CD lagi. Okey. Baik, ini untuk perolehan perisian MBMBI 2010 bagi kegunaan Januari tahun 2011. Untuk bahan digital bahasa Malaysia kita ada untuk semua sekolah rendah tahun 1 dan tahun 2. Untuk bahan digital English language juga year 1 and year 2. Pendidikan khas tidak disediakan lagi sebab belum mendapat sukatan. Kemudian bagi perisian kandungan bahasa Malaysia, projek rintis di 20 buah sekolah. Ini untuk sekolah menengah lah. Pelbagai perisian bahasa dan peralatan dan juga perisian kandungan English language juga sama. Untuk projek rintis di 20 buah sekolah. Okay, ini CD yang kita dapat bagi kebanyakan semua sekolah rendah kot. Okay. Baik, ini yang tadi saya lupa sebut lah cikgu. Salinan CD, kalau kata cikgu tak ada gambaran apalagi yang macam saya tunjuk tadi, dan kalau nak tengok yang CD original ke apakah, semua ada di PKG masing-masing, pusat kegiatan guru masing-masing. Cuma yang tak ada pada kami, simpanan kami, cuma CD ni sahaja. CD sang kancil, VCD kancil untuk semua sekolah rendah. Sebab benda ni diedarkan untuk kegunaan tahun 2010 dan diedarkan cukup-cukup sahaja untuk sekolah. Jadi apabila nazir ataupun pihak yang berkenaan turun memantau, dia orang nak tengok CD kancil, sekolah tak ada, ataupun mungkinlah tercicir di mana-mana, tanya kepada pihak PKG, kami tak ada salinan. Yang kami ada bukti cuma SAP saja siapa yang ambil. Yang tu saja. Salinan CD kancil, itulah masalah dia tu. Okey. Kami tak dapat salinan. Tapi bermula daripada 2011 sehingga 2015 kami ada salinan. Jadi kalau nak tengok boleh. Tapi kalau nak minta kami buat pirate tak boleh cikgu. Okey.
Dan untuk pengetahuan cikgu nah, sebab tu kita minta direkodkan dengan cara yang sempurna cikgu. Sebab benda ni tak boleh diduplikatkan. Saya ulang sekali lagi cikgu, tak boleh diduplikatkan. Sebab tu saya tadi saya pesan daripada awal lagi, apabila dapat saja CD di situ, cikgu bincang dengan guru ICT, cikgu install di makmal komputer sekolah. Dan CD yang asal cikgu boleh simpan balik. Jadi terpelihara. Kalau cikgu duk biar guna pakai, kalau rosak okeylah, ada lagi bangkai dia tu cikgu. Tapi kalau guna pakai lepas tu hilang, masalah cikgu. Okey. Sebab pihak PKG walaupun ada salinan kami tak dibenarkan untuk menduplikasikan benda tu. Okey cikgu nak? Boleh kot, mudah. Sebab ada yang dapat salinan sampai 2-3 bahan. Baik cikgu nak? Baik, ini memo BTP ataupun bahagian teknologi pendidikan yang terdapat dalam kotak CD yang pihak sekolah terima. Dia ada dua bahan. Dia ada dua surat di situlah, pengedaran. Dan juga kalau tengok di situ lagi, dia masukkan di situ kena edar dan juga beri taklimat sebelum sesi persekolahan dibuka. Jadi kalau kami panggil cikgu pada waktu cuti, kita akan pasti nampaklah lenganglah kerusi ni cikgu nah. Okey, sebab tu kita pakat dan kita bincang balik sampai kita bawa melalui bos kami, dia bawa peringkat atasan, kita minta penangguhan sehingga bulan Januari lah, sehingga sekolah buka. Mula cadang kami tu kami dah buat minggu lepas lah. Tapi dah minggu lepas kita extend cuti. So kita bawa pergi minggu ni lah. Okey cikgu nak. Jadi di sini ada dua memo dalaman yang boleh cikgu rujuk, yang menerangkan tentang keperluan SAP, kemudian menerangkan tentang rekod dan juga diinstalkan ke dalam komputer sekolah yang tadi saya dah sebut. Okey cikgu nak. Benda simple saja. Okey baik. Ini bilangan-bilangan CD lah. Ini semua terdapat dalam kotak CD masing-masing. Okey, ini antara beberapa keratan-keratan yang menerangkanlah tentang punca-punca kuasa BTP, iaitu bagi memastikan inisiatif TMK dilaksanakan di bawah dasar MBBI. Ini bagi menggantikan projek PPSMI. Okey, yang telah kita tutup pada 2010-2009 tentu. Kita gantikan dengan perbekalan CDBM dan juga CDBI. Jadi seperti yang disebut oleh mantan pengarah kami, bahan yang telah diedarkan adalah bahan yang diperolehi dari bahan sedia ada dalam pasaran tempatan. Bahan ini telah dinilai oleh panel bebas yang terdiri daripada pensyarah, guru dan juga pegawai KPM. Bahan digital ini dibekalkan ke semua sekolah rendah dan menengah, manakala perisian kandungan dibekalkan ke sekolah yang ada makmal bahasa atau makmal komputer. Okey, ini yang kita nak tekankan di sini nah. Ini jadual daripada perancangan sehingga kegunaan di sekolah lah. Kelulusan perolehan, proses tender, penilaian, bersidang dan juga penambahbaikan penghantaran, pembayaran dan juga kegunaan di sekolah. Ini yang bidang tugas PTP lah. Kemudian ini aktiviti-aktiviti persediaan bahan digital MBBI untuk sesi persekolahan 2015. Jadi orang teliti, taklimat dan juga sebelum dia orang keluarkan PowerPoint ni, dia orang telah turun ke negeri. Dan salah satu tempat yang dah kita datang, yang telah mereka datang, iaitu di pusat kegiatan Guru Gelugor. Pada 5 hari bulan Disember 2014. Kami terima email ni pada 6 Disember selepas dia orang buat pemurnian selama 1 hari. Kami telah terima semula. Pada hari itu dia orang bincanglah apa benda yang perlu untuk dimasukkan ke dalam PowerPoint ni. Aktiviti bahan digital MBBI juga boleh dapati di Google. Okey. Dalam bahagian slide share dia pun ada jugalah. Dan ini harapan bahagian teknologi pendidikan. Supaya pihak JPN bekerja rapat dengan bahagian teknologi pendidikan negeri
PPD juga bekerja rapat dengan PKG. Guru bahasa Malaysia dan juga guru bahasa Inggeris menggunakan bahan digital. Bimbingan penggunaan bahan digital telah dirancang di peringkat PKG, PPD dan UPN. Okey, ini bukan kata kita tak mau menggunakan buat bengkel macam tu. Sebenarnya CD, penggunaan CD itu rasanya sekarang dah mudah. Okey, kita balik just on saja dan boleh gunakan benda tu, install. Sebab tu tadi saya katakan di situ, balik kita bincangkan perkara ni dengan guru ICT sekolah. Sebab tu kita perlu ada communication yang agak kuat lah di sekolah untuk dia orang installkan ke dalam komputer-komputer sekolah dan kita boleh gunakan di situ. Dan kemudian guru mengadakan latihan dalaman di sekolah yang telah saya sebut tadi, Cik Azlan pun dah sebut. Guru pusat sumber ataupun media bercakap, maksudnya di situ bercakap ataupun berkomunikasi lah. Kita berbincang cara-cara penyimpanan yang lebih sesuai di sekolah masing-masing. Ada yang kadang-kadang sekolah tu semuanya disimpan di pusat sumber. Ada juga yang disimpan oleh ketua panitia masing-masing. Kemudian bahan-bahan direkod di pusat sumber dan juga disimpan di panitia masing-masing lah. Dibincang dalam panitia, masyarakat akademik diminitkan. Dan yang terakhir, harapan kita supaya murid mendapat manfaat dalam penggunaan bahan digital ini. Itu sebenarnya yang kita nak tekankan di sini. Baik, cikgu nak. Kita tengok lagi bahan-bahan selain daripada CD MBBI yang dibekalkan yang boleh kita gunakan untuk proses PDP kita di sekolah. Kita boleh gunakan bahan pengajaran dan pembelajaran dalam e-bahan juga. Ini dia punya alamat dia. Ini cikgu boleh dapatkan semua jenis subjek di sini. Okey, dalam sistem pengurusan pembelajaran. Dia adalah http://spp.moe.edu.my. Bahan, pelbagai bahan boleh kita dapat di sini. Ini contoh yang ada dalam tu. Ini penggunaan ejaan apa semua. Baik, selain daripada tadi, memang dapat tak cikgu tadi? Alamat tadi? Okay, yang cikgu duduk menulis, dapat beritahu lah. Kemudian satu lagi bahan kita boleh dapatkan. Ini selalunya kita ambil video-video daripada guru-guru cemerlang ataupun guru-guru pakar yang memberi-beri taklimat. Selalu video ini kita upload dalam EduWeb TV. Itu alamat dia, http://www.eduwebtv.com. Okay. Ini bahan-bahan yang boleh kita gunakan di sekolah. Ini contohnya. Dan juga sebelum saya nak tutup majlis ni dan serahkan semula kepada Encik Azlan, okay, terlebih dahulu saya nak tanya, ada tak apa-apa soalan?